بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين yang dihormati Fati Ustaz Ridwan selaku pengacara majlis dan juga Tuan Imam Pengurusi dan Aliyah Kuasa Masjid Muslimin dan Muslimah sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza Wajalla kerana pada malam ini kita dapat bersama dalam majlis majlis ilmu yang kita akan bincangkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. saya membetulkan cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bukan sekadar sunat tetapi allah merupakan suatu kewajiban. Lebih-lebih lagi di zaman ada orang yang mengaku Islam, anu orang Islam juga, tapi mempertikaikan apa yang dibuat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. orang-orang yang buat lagu ni Bebas yang bercakap Soal khabar tu saya sebab pula Apa dia kata Tama-tama ya. sama kita hari ni dia panggil zaman alam maya ni uh, apa ni zaman anak lah bila-bila gora -bila -bila kita kata mazhab wasafi kuat lah ni kenal mazhab wasafi ha? dah tak ahli belakang dah tak Bukan jadi ahli dah tak tak kenal lah ke mana kata ha. jadi dia sebar dalam wasap orang ni kata kau nabi macam-macam sehingga dia kata nabi duduk dalam gua herok pun satu tindakan yang tidak baik kerana buat nyanyi ke isteri di rumah nak jaga anak seorang. Kita kata ni banyak lagi lah cerita-cerita pelik dia tu. Jadi para jemaah sekalian, kita bukan nak layan isu lagu tu. Tapi tuan-tuan dan puan-puan kena sedar bahawa ada dah anak-anak orang Islam di negara kita ni berani buat kerja lagu tu. Artinya kita tak boleh duduk duduk rasa ai. Alah ada kalau kita kata apa oh, pasal ni tak pok. Eh kita yang kata tak mengikut dia ni tak mudah top itu ni pakat duk share benda-benda lagu tu. Nah. Pasal itulah kata di para ulama ajaran-ajaran yang pelik-pelik lagu ni kalau timbul payah mati. Macam kita ibarat kata macam api duk alas kam. Dia senyap mata tak lama berasap. Kita senyap. Mula-mula timbul satu kumpulan nama dia G25. Raja dengar kau tidak ni pun ni. eh? G25 ni Dia untuk macam-macam tak Oh rugi ada pejabat agama ni Berapa benda Ni tak payah G tak tahu berapa dah Bukan 25 dah ni banyak banyak benda dah tubik ni Bermakna Kita menjadi kewajipan kepada kita Mempertahankan Nabi SAW Membetul balik maklumat-maklumat Yang orang waktu tubik benda salah dalam perbincangan kita ini tentang Isra' dan Mi'raj Dalam Isra' dan Mi'raj InsyaAllah pada siri ini Muka Isra' dan Mi'raj ni lama Nabi kita berjalan daripada malam Sapa ke pagi esok balik kan Dia balik tu Satu malam dia jalan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Asra' bi'abdihi laylan Ulama-ulama bahasa kata Tafsir kata laylan tu nakirah Maknanya malam Malam mana Nabi kita yang penting dia berjalan malam itu Benda itu berlaku Ini dikatakan suatu mu'jizat Suatu benda yang ajaib Yang pelik Yang tidak sampai Untuk difikir oleh akal Orang masa itu Orang zaman Nabi Tak boleh nak memikir itu Zaman kita hari ini Menyaksikan Bahawa mu'jizat itu Benar-benar berlaku sebab bukan di luar kemampuan manusia Zaman kita hari ni Tapi zaman tu orang kata nak mikir Macam mana boleh berjalan daripada Mekah ke Baitul Makhdi satu malam Orang zaman dia tu nak pergi Mekah Baitul Makhdi Sebulan naik unta balik, balik pula sebulan dua bulan Tu hak pergi Baitul Makhdi baru Hak Nabi kita naik sampai satu Muntaha Tak, tak capur lagi tu Jadi, Maka munasabah kalau Abu Jahal dengan puak-puak dia tak boleh terima zaman itu cerita kata logik Tetapi bagi orang yang beriman Lain pula dia punya cara Anak ringkas yang cerita Sebab kalau nak sambung semua sekali Memang pak cubuh lah jawab dia ya. Pengurusi bu bu Ida saat ni Bu Ida saat Pak Bu subuh Tapi kita rasa Tuan-tuan kata Berat ni pak subuh ni Kita wisaka isya ya, InsyaAllah tapi nak gudung lagu mana dalam masa singkat tu. Nah. Datuk Arya diraja ni, ketua hakim syar'i waktu dia pergi ceramah di pondok tu. Dia kata entah nak dengar cerita. Kata Datuk kena royak. Dia kata arwah ayah ni masa dia duduk ngaji di Mekah dulu, dia ceramah Isra Mikraj lepas mai Isa, di subuh. Tak kata kalau anak dia dekat pukul 12 boleh tak? Kawan aku eh. Sekak pukul 12 kawan aku. Ah, ha, Bunyi lah macam macam lah, Bunyi dua belah Baik Tak apa dia benda israk dan merah Benda mu'ajizat Mana dia boleh pergi cepat Boleh pergi Yang pentingnya Masa berlalu laju Masa berlalu tercepat Nabi SAW Allah Ta'ala anugerahkan dia Pada malam tu Benda di luar pemikiran manusia Kerana itu dinamakan sebagai Mu'ajizat Apa makna mu'ajizat? Benda orang lain tak boleh buat Itu dipanggil mu'ajizat bagi Nabi, mu'jizat. Kalau benda ini berlaku pula kepada orang-orang yang mulia, lain daripada Nabi, contohnya berlaku kepada para sahabat, ulama-ulama yang besar. Eh, dia panggil karamatun awliya. Itu dia panggil karamat. Eh, cuma karamat ni kak, macam-macam orang guna. Orang salah guna pun ramah. Dia nak suruh nampak kuat dia tu, dia tunjuk cerita pelik-pelik hak dia tu kan. Jadi, bagi kitanya kita wajib beriman dengan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berlaku. Benda-benda yang pelik yang paling besar sekali yang kita kena ingat dalam peristiwa ini iaitu kedudukan solat. Kedudukan solat. Soalan yang selalu ana tanyalah kalau bila ceramah bab ni kita tanya para jemaah sekalian siapa dia boleh jawab. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala beri anugerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam 50 kali solat. Kenapa? Ha, siapa dia boleh jawab oleh ni hadiah kita bagi. Ha. Dia tak bagi Allah SWT kata ulama kita ulama al-sunnah kata tidak ada benda yang Allah Taala buat abas sia-sia tidak ada mesti ada hikmah. Ada nak jawab ke kita sarah dulu baru jawab. Ha? Dia kata tak royak lagi tanya dah tak? Itu dia panggil soalannya. Hmm. Para ulama mengkaji dia kata berdasarkan kepada ayat surah Az-Zariyat. Malam ni kita nak tengok, oh tulis. Kalau boleh tulis. Maklumat-maklumat ni ditulis. Sebab Imam Syafi'i kata dengar ni, dia bukan kata hamba ni, Syafi'i Imam ni kata, siapa dia pergi mengaji tak bawa kertas dengan pen seperti orang yang nak pergi tempat kisah gandu tak bawa gandu dia kata kita tulis kat dalam ni, kat dalam alat kita ni handphone kita ada ke? Okay? tulis boleh jangan baca orang like. lain. dia dia mudah melarat kata tu. Dia mengaji mazhab Wasafi ni kacau banyak dah. Jadi uh, kenapa hikmat 50 dia nak kait dengan ayat Quran surah Az-Zariyat ayat 56 tuan-tuan tanda A'udzubillahi minasyaitanirrajim Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah kata aku tak ciptakan jin dengan manusia ni Kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepada aku Mana kita sedarlah Matlamat kita ni Allah ciptakan untuk apa? Untuk beribadat Untuk mengabdikan diri Kalau makhluk lain Huwa alladhi khalaqalakum mafil'abdu Allah kata Allah yang mencipta dan kamu untuk kamu semua benda hu ada atas muka bumi ada dalam laut ada atas bukit bukan ni semuanya untuk kemudahan manusia mana manusia ni makhluk yang paling mulia walaqad bani adam kami telah muliakan anak adam tetapi kalau anak adam tu tak mau jadi mulia anak adam yang tidak mengabdikan diri kepada Allah maka dia keluar daripada had kemuliaan yang Allah Taala nak jadi di dalam perjalanan hidup manusia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maka Allah SWT anugerahkan kepada kita solat 50 waktu. Para jemaah sekalian, orang tengah solat dia kena nak korek ke tak? Eh? Allahu akbar, tengok sahib tu oh. dia ni belah aku kan bunyi mesti. Ko nak Belah-belah ada sujud, bong sepak kat belakang. Ada hak maya belakang budak-budak. Jadi kita bimbang hari ni para jemaah sekalian Takut solat kita ni Macam solat kanak-kanak Maksud dia je Kesan solat tidak ada Mayas Maya semaya juga Lepas maya Resuah dia tiba juga ha, Ini masalah Eh hey, tak ada ustaz resuah kali ni Pasal tu lah anak kata Tiga perkara yang sudah tidak ada atas dunia ni Tuan-tuan tanda Kalau tak betul Bantuh malam ni Jangan pergi patah kedai kopi, patah sini lalu. Yang pertama, rasuah tidak ada. Kau ada. Bunyi juta-juta hilang itu tak, tak rasuah lagi dah. Yang kedua, riba tak ada. Kau ada riba? Ada berapa bank sini? Eh, ada. Acuk cuba pergi ke bank, tanya dia. Saya nak buta sejuta, kena bayar berapa? Ha, dia kata sejuta dua ratus ribu kena bayar contohnya. Dua ribu tu bukan apa? Kalau kita baca lagi tak pekoh riba. Tapi kalau orang yang berkata tak ada bukan riba tu. Dia panggil interest. Ha. Kita orang kapur ni punya interest kok. Gapur. Tanya dia. gapo apa? Weh. Bunga. ai kau comel. Riba tak ada. Riba tak ada. Resuah pun tak ada. InsyaAllah kita akan tengok bak-bak riba dengan resuah dalam dalam pengembaraan isra Merah ni. Satu lagi orang tak ada mengopak. Mengopak ada ke Zala ni? Tak ada. ada. Dia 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 tak atas dalam grup WhatsApp dia. Lepas Maya Isa ni jumpa di kedai kedai mi mana-mana dak. Kita nak bincang Yesus semasa Eh, apa pengurusi tak tulis dah dia. Ya? Mari lepas Maya Isa ni kita jumpa bawah kedai ni, kita mengopak. Kan sedap ayat tu. Ha. Kalau tulis nak mengopak, majlis mengopak. pergi ke tak pergi dia eh? eh? gila dia tu habis pala aku ni tapi punya Yesus masuk, oh enggak gila lah. Masuk, apa masa kata orang? Okay. Jadi kita kena ingat. Ini dia panggil Amrat Al-Ijtima'iyah. Di dalam pengembaraan Nabi SAW Isra' Miraj dia tengok beberapa kes, insyaAllah Hana pilih 2-3 kes malam ni, yang sangat sempat. Kalau tak sempat lagi tu, Ustaz Wai sambulah. <laughs> Baik, kita seru khidmat lah. Jadi balik kepada tajuk 50 waktu solat, kita nak pergi kerja kau cikgu-cikgu matematik ni. Tokeh boleh juga. Sehari semalam mai kita ada 24 jam. Betul? 24 jam kali dengan 90 minit. Jadi berapa? Berapa? Eh, mana? Ada ah, jawab cikgu matematik kata. Eh? Aku pemula. 1440 minit. Betul? Allah Ta'ala anugerahkan kita solat lima puluh waktu Acu bagi 1440 kata, puluh, bagi lima puluh Jadi berapa? Dua puluh lapan minit eh tu Tak kira kau cikgu Dua puluh minit maknanya Lebih kurang dekat setengah jam, so solat Dia kau tak ada Kita kena latih masjid kita ni sepuluh tu email sepuluh tu bila, betul tak? Sudah, Assalamualaikum, aku nak klik dah makan Untuk bila lahir pula tunggu kan. Allah Subhanahu Wa Taala dalam solat dia letak satu matlamat besar inna salata anil fahsai wal munkar. Khija solat itu nak menghalang kamu daripada benda keji dan mungkar. Gapo dia khija solat? Matlamat solat gapo? Nak menghalang daripada benda keji dan mungkar. Eh, kita tadi kita pakak dah kan. Waktu solat, kena kau ke tidak? tak kena kau Jadi 28 minit tak sempat kita nak buat maksiat. Sebab kita duduk di dalam solat. Bila kita kata lepas maya ni aku nak pergi ke bank cari riba sikit. Ya tak ada pun kena cari juga lah tak. Pasal tu ulama kata lafak syari jangan ubah. Lafak syari jangan diubah. Riba, rasuah, ribah, mengumpak, zina, zina nya dia mau jadi gejala sosial. Oh banyak gejala sosial. Kita pun tak faham apa gejala sosial. Sebut zina zina, sebut betul dia punya lafaz. Baru kita rasa jijik benda perbuatan tu. Jadi orang yang dalam solat dia tak akan mikir nak buat benda tak baik. Sebab dia tengah solat. Ah itulah yang dikatakan 50 waktu Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya walaupun lima tapi sudah dikira 50 Sebab orang dalam salat Dia tidak akan buat benda-benda mungkar dan fahsyat InsyaAllah Jadi kita pun kena ingatlah sentiasa pada jemaah sekalian Eh aku duduk dalam salat ni Bila duduk dalam salat ada buat macam mana? Kalaulah terjadi Orang salat juga Mari masjid juga tapi dia juga terjebak dengan benda-benda ni maka kita kena murajaah balik kita kena muhasabah balik solat kita solat aku ni duduk depan ke duduk belakang mana kalau duduk belakang kat solat kita ni tarah solat budak-budak ya? -budak eh. solat tapi macam tidak sempurna dari sudut bacaannya tidak sempurna dari sudut kepahamannya yang menyebabkan kita tidak tidak sempurna solat kita maka solat itu tidak menjadi penghalang kita daripada uh, daripada apa daripada maksiat dan mungkar sebagaimana yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah para jemaah sekalian di antara ana sebut di antara yang pertama tadi hikmat hisrat mikrat apa dia solat hak tu besar sekali sebab dia berterusan yang isu yang kedua Iaitulah nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis ibnu abbas contoh tanda hadis Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma kanat al-lailatul lati usriya bi Pada malam aku dibawa berjalan. Dibawa berjalan pada malam tu, kata di para ulama Nabi tak sebut waktu mana. Sama ada dia di atas bumi ataupun di masih naik ke langit. Allah tunggu kan naik, kita tak perlu tanya. Kalau nak detail sangat pun kita akan jumpa dengan perangkap riwayat-riwayat cerita yang pelik. Tetapi Nabi sebut bila aku dalam perjalanan itu atat alayya raihatun tayyibah. Tiba-tiba aku cium bauan yang sangat harum. Bau sedap. Eh kita ni kalau jalan tiba-tiba dalam gelap bau sedap tu. Kau nak? Cak nak lari dah. Ha. Jangan larilah lah bau sedap ni mesti ada benda pelik, dia tak? Dia nak nampak ke hatulah ni. Padahal tak ada tengok pun. Fakultu ya Jibril Nabi tanya Malaikat Jibril Ya Jibril Maha zihir ra'yu tayyibah Apa dia bau sedap ni? Apa dia bau sedap? Kala kata Jibril alaihissalam Hazihi ra'yu hatu masyidat binti Fir'aun bau sedap ni Bau Keluarga masyidat Masyidat tu bukan nama dia tu Masyidat tu maknanya Tukar sikap Tukar sisi anak Firaun. Dalam kita hari ingat macam bibik lah Kita lagi pun nama anak kita dah masih tu. Lah, tak apa Kamu ambil sempurna nama orang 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 molek orang hebat ni. Ingat, pasal tu ada setengah-setengah nama tu kita kena terjemah juga dia. Masitah maknanya tu ke sikat, tu ke sisir. Macam orang lagi Mekah ke? Nama dia sebenarnya ada terlalu-terlalu tengok dalam tu. Tapi nama dia tak sebut. Ahli kita, ahli dalam ni kata nama masyitah maknanya hak kerja jaga anak Firaun. Macam kita pergi Mekah. Dia panggil ustaz kita ceramah kata jangan pijak Syah Zarwan. Comel nama Syah Zarwan. Berasa nak buah nama anak Siti Syah Zarwan dah. Gigi Mekah tanya, "Gapo dia Syah Zarwan? Orang Arab tunjuk tu kaki lima Kaabah." Ha, ah, kelebu Ni comel dia tak. Lah. Baik. Jangan pergi jauh, takut tak habis cerita. Jadi nak bau masyitah dengan anak-anak dia. Yang dicampuk oleh Fir'aun ke dalam kawah. Nabi pun tanya, Masyak Nuhah Ibn Jibrail, apa sebab? Sebab apa dia di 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 nyanyi Kita terjemah lah Kata Jibrail AS, sedang masyitah duduk sikat rambut anak Fir'aun satu hari, tiba-tiba dia punya sikat jatuh. Dia punya sikap Sikap dia jatuh Sisi dia jatuh Mak Fakalat Bismillah Dia kata Bismillah Dengan nama Allah Jadi hak Fir'aun Dia sudah isytihar Zamir dia tu Siapa dia Tuhan masa tu Dia lah Tuhan Anak dia kata Abi Ayuh aku ke Anak dia percaya juga Ayuh dia Tuhan Mana sabar ni Qalat dia kata buka. Buka ayahmu Rabbi wa rabbu abik Allah. Tuhan aku, Tuhan ayahmu Allah, bukan ayahmu. Tuhan dia, dia sendiri kita makhluk seperti aku juga. Kata dia anak dia, kalau macam ni saya nak bagi tahu ayah saya boleh. Ha gua nak Kalau kita ketak tu dah. Tak sah lah weh. Lah masih tah bertegas. Dia kata, akhbiru cerita tak ada masalah saya tak takut bila anak, -anak dia mari cerita oh Fir'aun mengamuk dia panggil tengok dalam hadis Nabi kata ya fulana Nabi tak sebut nama masjid tu Qal wa inna laki rabban ghairi Hei Mu ada tuhan lain pada aku Dia kata ada Tuhan aku Dia tuhanmu sekali tengok Berani dia ni Rabbi wa rabbuka Allah Tuhan aku dengan Tuhanmu Allah bukan mung. Fir'aun suruh dia tobat suruh dia undur balik masih tetap dengan dengan iman dia fa amara bi baqaratin min nuhas dia ambil kawah daripada tembaga suruh panah air masya-Allah tabarakallah panggil masitah dengan keluarga dia anak-anak dia mari duduk liko dalam ni masitah kata apa Firaun dia lagi dia minta permintaan. Innali li ilaika Saya ada hajat sikit, boleh? Firaun um kata cerita lah. Mungkin dia pun duduk kerja lama situ. Jadi ada juga jasa dia. Firaun um kata, apa dia? Dia kata kalau lepas pada membunuh aku ni aku mati. Ambil tulis-tulis aku dengan anak-anak aku ni peripos tepat. Tanis sekali. Firaun um kata, Zaliki, Zalika alaina laki alaina haq. Firaun kata mu orang baik Di rumah kita tak apa kita buat kita tunaikan hak kemudian dia sambil-sambil tunai hak patut gak oh sedih yo gak nak capak dalam dalam kawah ni kawah panas kan ya. tapi pasal dia orang panggil hati kering dia boleh bertindak apa saja apa satu lagi kita kata kita ni kalau nak jadi orang kuat kena jadi lagu ni tak ada sifat rahmat sifat perasaan sifat malu tak ada baru boleh Jangan pula kait dengan orang yang sibuk sehari dua ni malu apa bosku tu. Tak. Itu ha. cerita lain tu cerita. <tuh> cerita. Sifat malu jangan ada. Hari ni kita kata kau okay, orang esok kita boleh boleh baik tak jadi masalah. Contohnya. Kan? Jadi bila mari capuk anak dia dulu. Akhir sekali siapa kepada peringkat ah yang terakhir sekali? Ya murdiah. Anak dia kecil tak tahu dia duduk hey. ni anak besar dia lepas tu seorang-seorang masuk dalam kawah, Hok besar dia pun duduk memikir juga siya kat kau tengok orang yang ada iman dia tak akan campur anak dia mudah-mudah lama kita hari ini, masya Allah tabarakallah lepas berlaku. anak laki-laki kau perempuan jumpa berlaku anak tak sebah pun ada tak kereta api pun ada dah letus apa, apa ada Alhamdulillah anak dia bercakap ini dia panggil salah seorang daripada kanak-kanak yang bercakap waktu kecil siapa dia? ni anak masyidah Nabi Isa AS seorang lagi dia panggil uh, budak yang jadi saksi kepada jurish yeah, ha? saksi kepada jurish dia kata ya ummah ibu iktahimi fa inna azabat dunia ahwan min azabil akhirah Masya Allah. ibu campak azab dunia lebih ringan daripada azab akhirat Masya Allah tabarakat. maka masyidah pun masuk dalam tu sekali kerana itulah kata di Ibn Abbas Takallama arba'atun sigar Empat orang Tanda tuan-tuan Kalau orang tanya apa ni boleh jawab Empat orang kanak-kanak Yang bercakap waktu kecil Salah, salah seorangnya siapa? Anak masjidah Lagi? Ha? Nabi Isa sendiri Lagi? Ha? Saksi kepada juris Seorang lagi? Ya? Ya? Saksi Nabi Yusuf AS Ingatkan waktu Nabi Yusuf ditarik oleh Ibn Atul Aziz Fasyahida syahidun min ahliha Dan jadi budak tu jadi saksi. Masya Allah. Tabarakallah. Ini dikata empat orang kanak-kanak bercakap. -kanak jadi tidak pelik. Allah SWT nak beri, pelik. Tak pelik. Baiklah. Apa yang kita dapat daripada cerita kisah yang besar ini. Yang pertama sekali tanda pada jemaah sekalian. Kita buat ringkasan, ringkas je. Yang pertama sekali, Allah SWT nak tunjuk kuasa dia. Nabi SAW tengok pada malam itu Waktu Nabi dibawa Mi'raj Dibawa Isra Nabi berada dalam tekanan yang paling dahsyat sekali Ingat tidak? Tekanan Khususnya lepas pada mati Abu Talib Bapak saudara dia yang cekawal dia di luar Dan juga wafatnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha yang jaga Nabi di rumah Dua-dua tidak ada Maka Nabi SAW beritahu Tengok masyidah Walaupun duduk di rumah Fir'aun Walaupun Fir'aun mengaku dia jadi Tuhan Tapi orang yang mencabar dia Siapa dia? Yang pertama sekali masih tahu. Yang paling besar sekali cabar daripada Fir'aun Siapa dia? Siapa cabar dia paling besar? Ha? Isteri dia Kan kita tengok dalam akhir surah itu Tahrim Wadaraballahu masalil lazina amarum ra'ata Fir'aun Allah Ta'ala buat bandingan orang yang beriman Iaitulah isteri Fir'aun Asia Isteri Fir'aun beriman Orang akhir mahu dia beriman. Dia sendiri mengaku jadi Tuhan. Berat ke tak berat? Eh? Kita ni kalau orang paling rapat tak boleh percaya kita. Tak ada masalah. Ah, lah tu orang panggil. Kan? Itu dia kata, hidayah itu biadillah. Khija beri hidayah ni, kuasa Allah Azza wa Jalla, bukan kuasa, bukan kuasa kita. Maka, kita kena sedar, orang-orang yang mengaku, dia jadi Tuhan, mengaku, berkuasa, mengaku, temaku ni, dia kena belajar dengan sirah Firaun bahawa orang rumah dia pun tak ikut dia. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila orang ini beriman, dia tidak akan goyah lagi. Orang hodop gonjor tengah jalan tu dia panggil munafik. Wal iaz billah. Kan dalam cerita-cerita Isra Mikraj ini bila Nabi kita turun daripada langit, Nabi kita duduk dekat Kaabah. Abu Jahal mari, dia tanya Muhammad, ada cerita pelik ke semalam? Dia dia panggil soalan provokasi. Mari nak tanya pelik-pelik. Nabi kata ada. Ah. Apa dia dia kata? Semalam aku pergi Baitul Maqdis. Hari ni duduk sini. Ya. Ha ah, Abu Jahab sengih lah, hari suka. Ah boleh modal hari ni. Boleh modal. Dia kata mu tunggu sini lah. Saya la duduk jangan lari. Dia nak pergi panggil puak kurih mari. Nak suruh Nabi cerita yang dia cerita kat Abu Jahab. Nabi kata pergi panggil. Pergi panggil, aku nak pergi panggil apa je Mungkin dia panggil, cepat sikit orang marinya Sebab dia bos Abu Jahal pergi orang mari Bila mari, duduk depan Nabi SAW Yang kata Muhammad, cerita apa yang kamu kata tadi Nabi cerita dia pergi Baitul Makhdis Dia naik ke Sidatul Muntaha Masya Allah puak kuris ni ada hak tunggu punggu Ada hak nunggi nyur apa ada Dia kata pelik Muhammad ni kau sari kau pelik Ada orang yang hak berlari Dia cari Sayyidina Abu Bakar Rasidik Dia kata Abu Bakar Gih dengar saya muka kawan muka kata pun. Dia ingat ke saya nak bakar tepuk pala hari ni. Tak. Tepuk pala air guano pula. Saya nak bakar lepas dengar cerita. Dia kata apa? Nabi saya nak bakar tengok respon dia. Dia kata. In kala faqad sadaq. Masya Allah tabarakallah. Abu Bakar kata. Kalau Muhammad SAW kata. Benarlah tu. Buat kapi tu pula hilip pala. Abu Bakar ni tak pakai saman ni. Mari provokasi Berapa dia isu pun tak jadi Pasal itulah Abu Bakar dikenali dengan nama As-Siddiq Orang yang paling benar sebab dia tak pernah kata Apa yang Nabi kita buat semuanya dia setuju berlaku Pelik Jadi pada masa itu Irtada adalah orang-orang yang lemah iman pada saat itu Ada yang lari Tinggal Nabi SAW Maka kita mengatakan Iman Iza waqara fil qalbi Apabila sudah bertapak dalam hati Dia tak akan goyang Tengok apa jadi dengan masyidah tak bergerak. Hei. Kawah ni bergelgok Sanggup tak masuk masuk. Eh? Kalau dia guna pendekatan dia panggil tauriah. Ayak belik pun tak apa juga. Kan? Kan ada ke dalam kitab fiqh. Dalam tafsir pun ada ketika sahabat ni di di apa ni dipukul. Nabi kata in adu faud. Fa Mu boleh kata aja juga. Tapi dia nak tunjuk iya iman kepada Allah dia tak mau tunjuk bahasa belit dia kata tetap aku beriman dengan Allah azza wajalla yang keempat yang ketiga kelebihan orang yang mati syahid di jalan Allah azza wajalla Allah taala beri kepada dia bau raihah tayyibah bau atas dunia apa orang boleh bau masya-Allah tabarakallah apalagi di akhirat kerana itu orang yang mati syahid dalam makrakah dalam peperangan di antara orang yang tidak boleh dimandi dan tak payah dikafan Syahidul Ma'raka Dia kena tanya dengan darah-darah dia tu Tak boleh mandi Kain kapan pun kita ambil kain kita buku Pakai dia, hak dia kena Kena senjata Nabi kata apa? Dia bangkit pada hari kiamat esok Ra'it al-launu launu dam Wa ra'ituhu ra'itul meski Warna, warna darah Bau kasturi Masya Allah, tabarakallah Ini diantara kelebihan orang yang mati syahid Maknanya para jemaah sekalian Kita mesti ada dalam umat ini Orang yang berani bertegas Di hadapan pemerintah yang zalim Jangan mudah nak Anggup belakang, jangan kan? Kita kena tegas Satu lagi contoh ketegasan Cuba tengok dalam hadis Hadis yang riwayat tadi Riwayat Imam Kisah Masjid tadi Diriwayat oleh Imam Ahmad At-Tabaran dan lain-lain Para ulama mengatakan Isnaduhu Hasan Mana sanaknya baik kita pergi kepada kisah yang serunya, kisah yang kedua iaitulah dalam perjalanan ini. Hadis yang kedua ini juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Anas bin Malik. Ha, tanda cerita yang ketiga lah, yang pertama tadi salat, yang kedua masjidah kekuatan iman, yang ketiga kisah yang ketiga ini kisah betapa Bahayanya para pendakwah. Orang-orang yang bercakap tentang agama tapi tidak beramal. Nah, ini kita muhasabah kita ni. Kita pendakwah ni. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marartu lailat usri abi. Pada malam aku dibawa berjalan. Malam ni malam Isra. Aku tengok rijal beberapa orang laki-laki. Ha, mana ramai tu? Tukradu shifahuhum bimaqarid binannar. Mereka ni digunting lidah hari tu dengan mulut dia tu digunting dengan gunting daripada nakor. Kerak gunting. Lepas gunting sambu balik. Allahu akbar. Lepas gunting takut semula. Gunting pula. Hey, kita kata berat tak berat. Kita ni tak usah kena gunting tuan-tuan. Waktu nak kunyah makanan ni kecik lidah sikit. agak Eh, tinggal atom ya gitu dah. Aduh duduk duduk main gosok lidah tepi dia. Ni gunting yang mulut, dengan gunting. daripada neraka. Fakultu Nabi pun tanya. Jibril alaihissalam. Man haula ya Jibril? Siapa kumpulan itu tu? Faqala kata Jibril alaihissalam, ha haula ikhutaba min ummatika ya Allah. Mereka itu ialah para khatib para penceramah para pengkuliah dari kalangan umatmu ya'muruna an-nasa bil birri wa anfusahum mereka suruh orang buat baik dia sendiri tak buat ha ni kita bimbang ni wa hum yatluna al-kitab afala yaqilun mereka duk baca kitab tapi dia tidak ambil ambil tidak berakal tak tak faham apa yang dia kata kata di uh, ulama ini hadal hadis akhrajahul imam ahmad Imam Ahmad meriwayatkan hadis ni dan juga Al Baihaqi bi isnad dan sahih dengan sanad yang sahih. Ada lagi riwayat Baihaqi dikatakan apa? Anna Jibril alaihi salam faqala ha'ulai ikhataba min ummatik. Mereka itu iaitu para penceramah dari kalangan umatmu, umatmu -umat -umat -umat, yaquluna <murlainantik> ma la yaf'alun. Mereka kata hak dia tak buat. Allahu akbar. Jadi ini di antara perkara yang sangat-sangat menakutkan kita maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan Allah taala tunjuk pada malam tu ini ada di kalangan umatmu maka menjadi tanggungjawab nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberi peringatan kepada kita supaya jadi lagu ni hari ini para jemaah sekalian kita rasa bimbang tengok tak penceramah-penceramah hebat-hebat berlaku Ha, tapi dia nak, nak panggil masjid kita ni kena tanya dulu berapa bayar ha, dia panggil penceramah selebriti jangan gua kan? ha, sama selebriti kalau tak tanya habis tabung kita ada hak minta 3000 ada hak minta 5 pun ada juga kita pun malah nak cara hal kan? tapi nak ceritanya kalau mari kita kita sanggup bayar 10000 betul tak, tak tapi lepas balik ni kau penuh masjid supaya malai ceramah ni Subuh esok lebih pada ni lagi mari. Buah hati. Maka kita bimbang. Allah SWT sebut dalam Quran, Atak muruna nasabil biri wa tan sauna anfusakum. Adakah kamu nak suruh orang itu buat baik, tapi kamu lupa diri kamu sendiri. Ayat ini asalnya turun kepada Ahlul Kitab. Puak-puak Yahudi, duk baca kitab Taurat, tapi dia tidak beramal. Jadi apa salah, apa kurangnya dengan kita juga, para pendakwah kita ini. Kadang-kadang, kita bercakap benda yang kita tak buat Eh, dia kata kalau kita nak buat semua Ustaz tak boleh baca adalah hadis-hadis fada'i kelebihan kita kata bukan maksudnya begitu maksud dianya kita boleh suruh orang buat baik tapi jangan kita langgar benda tu ada dalam satu hadis tuan-tuan tanda hadis ni hadis uh, Nabi SAW Nabi kita bersabda Wa inna rajula la yatakalamu bil kalimati min Ada orang yang bercakap Dengan satu kalimah Yang boleh menyebabkan dia dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla Kalimah wahidah Para ulama hadis duk cari Dia kata kalimah apa ni Bercakap dengan satu kalimah Tapi dia telah mengundang Kemurkaan Allah Azza wa Jalla yang begitu dahsyat ada yang mengatakan kalimah yang boleh membawa kepada kufur. Nauzubillah. Ada juga ulama tafsir kalimah yang boleh mengundang kemurkaan Allah Taala ini, Iaitulah kalimah madhul al-ja'ir, dia duk puji pemimpin-pemimpin yang zalim. Kita pergi dekat dia agak duk puji-puji. Ini dipanggil kalimah membodek, ini pun bahaya juga. Pasatu, dalam kaitan cerita ni dengan kisah masjidah sangat berbeza. Masih tak tadi patut boleh je ya, dah. Dah tuan Firaun marah kak. Tak apalah, kira tuan Firaun lah Tuhan untuk hari ni. Ha, nah. dalam hati dia tak percaya. Lepahlah dia tapi tegas. Mari hari ni pula khutabaul fitnah, mereka pula membawa reka cerita-cerita yang pelik-pelik untuk nak mengesongkan orang. Dalam hadis ni kata, la ya bil kalimati, mari kalimah-kalimahnya bodek pemimpin-pemimpin, Akhir sekali pemimpin tak berubah dengan sebab kita. Eh, mana saya salah? Tengok ni ulama-ulama ni, ustaz-ustaz, pendakwah-pendakwah, hebat dah suku saya belaka. Macam mana tak? Lagi sedap hati kita. hari-hari nah, duduk keluar gambar-gambar sekali dengan orang ni, sekali dengan orang ni. Masya-Allah tabarakallah. Ini yang kita bimbang, takut pergi bercakap. Dalam hadis nak kata la yulqilaha balan. Dia bercakap, dia tak mikir apa benda tu tapi keluar perkataan-perkataan yang boleh uh, baik yahwi biha nari ab'ada mimma bainas sama'i wal ardi Allah Taala akan campak dia dalam dalam apa ni dalam neraka lebih jauh daripada langit dengan dari bumi maknanya luah sangat neraka tu nauzubillah nah jadi kalimah yang paling bahaya sekali kalimah yang menyentuh tentang kesucian agama pada lah ana sebut di awal-awal tadi ada di antara manusia hari ni bercakap tentang agama ni ada kumpulan anak orang Islam buat perhim, nak buat perhimpunan besar-besar nak lancar buku dia nak kempen wanita-wanita Islam ni supaya tidak bertudung Allahuakbar eh kita kata kalau awak tak, tak mahu tudung mutu atas tu sudah lah apa yang sibuk dengan orang lain tu nah, tapi apa boleh buat dia duduk ngamak itu satu perjuangan dia panggil pejuang kebebasan wanita dalam bahasa Arab dia panggil tahrirul mar'ah kalau kita duduk di, di orang Arab tu di, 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 Mesir pun ada satu gerakan tahrirul mar'ah nak bebaskan wanita di tempat kita pun sudah ada dah anak-anak orang Islam dia panggil puak-puak liberal ni Gerakkan dia nak bebas wanita dia duk kritik kepada ibu-ibu yang hantar anak ke pasti kan budak pasti kecil lagi umur lima tahun dia tahu pakai kain kelubur buat nyanyi ke budak dia kata kita bukan ada mikir juga ada betul juga hak dia kata tu kau tak betul tuan-tuan anak waktu dia hantar anak pasti Kadang-kadang budak tu lambat naik. Kita budak tunggu tengok anak pakai kasut. Eh, mari yang motosikal sikar ni. Mok atas anak ke pasti. Anaknya bertuduh. Moknya masya Allah baju tukang anak pakai. Oh, kita kata juru anak lah. Kita duduk mikir. Baik atas mok dia, dia pasti pada atas anak. Kalau kawan, eh. Baik atas mok pada atas anak ni. Masalah. Jadi kita Balik dah. Ini pun buat penjual ni dia kata, buat nyanyo kanak. Pakar tu dua budak kecil-kecil. Boleh jadi betul juga hak dia kata. Kalau nak banding dengan mak hak lagu sanilah. Mak dia, maknya dengan nyop dengan baju, baju tisok dia tak anak. La ilaha illallah. anak keluar satu risalah. Tajuk dia auratku marwahku. Kita bagi risalah tu. Bila ada majlis-majlis ramai kita suruhlah budak-budak ni pergi bagi ke. Macam-macam tu eh dia ambil bukan sekat nak baca kata terima kasih lah tu bagi tu lupa ingat kita dah dia perlimainya main mm hmm. ingat nak pecah baju dah saat ni masa ayat ada salah ni oh tengok ayat tu memikir Allah wakibat. kita duduk memikir tengok ni ini kalimah wadah dia tahu tutup aurat tu wajib tapi kalimah wahidah boleh mengeluarkan kata-kata menghina agama sendiri kita kata ini sangat bahaya jadi luah lagi lah jadi para pendakwah kita kena hati-hati dengan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Nabi diperlihatkan di dalam peristiwa Isra itu sekumpulan manusia yang duduk potong lidah dia kerana apa? Kerana dia di atas dunia dia bercakap sedap tapi buatnya tidak. Saya nak buat bandingan susah takut dia mahu kata dek hey, deki itu mata kau orang lain boleh masuk TV dia tak boleh masuk dah. Kita kata tidak deki. Kadang-kadang penceramah selebriti ustazah hok hebat-hebat. eh, ni pencamuh jangan main ni. Hebat ni. Dia panggil gapo dia hak budak tandil ni. Kalau laki-laki piu nah. Kan? Kalau perempuan ni dai ke kan? apa benda. Eh ceramah tu kok tak mudah kan? Menangis orang dengan depan. Sekali dia angkat tangan, pak lengan napa? Patutnya pendakwah-pendakwah muslimah ni jagalah. Jangan duk gi merah sangat pipi-pipi tu. Nah. Kan? Jadi orang lain akan ikut. Eh, dia kata ustazah dah buka baju lengnya, lengnya lega juga tu. Nangga kita tak boleh. Ini bahayanya. Ahli agama buat benda yang menyalahi dengan ilmu dia. Sebab apa? Sebab orang ikut ikut dia. Sebab dia eh, tak percaya macam mana. Ini orang hebat ni. Tak okay. kita tak ikut. Nah, macam mana tak mau ikut. Maka kita mengatakan ini satu perbuatan yang agak sukar. Jadi para jemaah sekalian perkara yang besar. Apalagi khutabak-khutabak para-para penceramah yang dia bawa benda-benda yang pelik-pelik yang tidak mari tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususnya dalam peristiwa Israq dan Mi'raj ini di antara benda yang agak susah. Sebab banyak cerita-cerita dia capu. Ada hak tak sahih, ada hak sahih. Jadi kita kata ini satu benda yang cukup berat. Satu lagi hak Nabi tengok juga. Tanda tuan-tuan. Kita ambil tiga empat cerita cukup dulu deh. Sebagaimana sebut dalam uh, hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis samurah raaitu lailat usri abi Nabi tengok pada malam aku di dibawa berjalan dia tengok apa dia tengok seorang lelaki-lelaki duduk berenang dalam sungai benar orang yang duduk tepi sungai duduk campur dengan batu pom masuk dalam mulut Allahu akbar bila tengok dalam mulut, capok dalam mulut dia, pecah mulut, sembuh balik, lontar lagi. Fasa'al tu. Kata Nabi SAW, aku tanya Jibril, Mahaza, Apa ni orang ni, ni pelik ni? Kata Jibril, akilur riba. Ini orang makan riba. Pada tu lah saya sebut tadi, hari ni orang riba ada ke tak ada? Tuan-tuan kata tak ada dah riba, dia ada bunga ya. Kena ingat Kita jangan bermudah-mudah Bank Ada hak islami atau tak ada islami Saya tak berani lah nak kata islami tu 100% halal Tapi kita kata Kita ada tempat sandarnya Bahawa dia ada panel syariah Panel syariah ni kalau dia luluskan Produk-produk yang tidak halal Dia bertanggungjawab depan Tuhan Betul tak? Kita boleh kata saya beli ni Sebab panel syariah kata harus ada juga tempat menyadar tapi kalau kita pergi ke bank konvensional bank yang kafe betul tu pakai beli nak sandar siapa nak sandar kita email kita email kata, kata ambil ya hal ya, haram kau ni tak ada tempat nak menyadar kita lepas tu lah bila mari isu tabu haji ni dia mau marah tabu haji kita kata jangan duduk marah kak tak kalau boleh bitih banyak Alhamdulillah tak boleh bitih pun jangan hilang kita sudah banyak cerita lah yang pentingnya di antara penyakit hok Nabi kita salah tengok iaitu orang-orang yang makan riba. Kalau kita tengok satu-satu dalam -satu, hadis ni riwayat Imam Ahmad juga dengan sanad yang baik. Kalau kita tengok satu-satulah para jemaah sekalian, tengok satu-satu kes amrad al-ijtimaiyah. Satu lagi hok Nabi kita tengok pada malam pada malam tu juga iaitu orang yang sedang makan daging busuk, makan daging orang. Ini bukan satik berak, dia dipanggil orang yang yakulun luhum an-nas orang yang mengumpat yang makan daging manusia wal iazubillah ini dalam bahasa Arab dipanggil amrad alijtimaiyah benda-benda yang nabi tengok itu penyakit-penyakit yang berlaku dalam masyarakat hari ini banyak berlaku riba berleluasa termasuklah benda akmal akl amwal nas bil batil rishwah berleluasa walaupun kita tukar nama tapi benda tu ada ke tak ada tetap ada kan yang keduanya masalah al-ghibah makan daging orang. Sedap ke tak sedap? Eh? Allah Taala gambar dalam Quran apa dia? Ayuhibbu ahadukum ay yakula ma akhihi maitan. Adakah kamu suka nak makan daging saudara kamu yang mati? Suka tak suka kita? Eh, hok tak mati baru tak makan. Apalagi hok mati. Dia kata saya tak mengupak orang ustaz. Saya membawang ya. Dia tukar pula nama baru pula ni, membawang pula dah. Eh, tak usah tukar. Tu boleh mengopak lalu sini Main apa bawa-bawa ada Maka Nabi kita tengok pada malam itu Penyakit Jadi para jemaah sekalian Ini di antara penyakit-penyakit yang kita lihat Jadi Itulah petikan ringkas kita daripada peristiwa Surah al Baiklah setakat itu dulu Mudah-mudahan ada manfaatnya insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين